luar ni. Macam kau. Macam lain. Eh, orang putih Hong Kong mana? Oh, you yang ni. Ya, eh, orang tengok ayat ni. Di mana kan ku cari ganti? Kalau tak ada, dah cap belakang ni. Tak ada, dah pengganti. Ya Allah, dah senyum ni. Mula film ni buat ni. Ini macam ada baru dah ni. Mana? Ada baru. Tak 20-20. Dah ni, anu lah mu. Ini kita tu. Dan Menteri Malaysia kot. Ya. Oh, asal kota baru, melawat Kelantan. Oh, mari di Malaysia dulu. Tu airport tu. Baba mai ko ipo mai bana kata kejo. Thank you.